Kalau hmm. aku kahwin nanti kan, kalau aku buat inai macam ni cantik tak? Aku nak letak sampai sini lah, kat sini-sini. Eh, mesti cantik kan? Cantik tu memang cantik dah. Hmm. Tapi kalau tengok betul-betul, dah macam... tatu dah. Dah macam tatu, tatu bentuk-bentuk bagai tu. Eh, tak adalah. Ini bukan tatu. Ini inai. Lagipun kan, aku pakai inai yang halal tau. Bukan kisah halal ke haram ke apa, tapi dah hmm. bentuk tatu. Dah kira haram dah ni. Eh, kau ni. Balik-balik haram. Balik-balik haram. Hei, jomlah kita ni Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hadirin rahimakumullah. Sekarang kita nak bicara pula bak berinai. Ya? Maklumlah kan, musim-musim kahwin ni macam-macam minai. Baik. Uh, Kini lah kita pegang kepada Muzakarah Majlis Fatwa Kebangsaan 2009. Apabila membicarakan berkenaan dengan inai ini ada tiga perkara. Yang pertama, tujuan pemakaian, pemakaian inai itu. Ya, jangan berlebih-lebihan. Jangan melampau-lampau. Ya. Dan bahan yang digunakan hendaklah bahan yang halalan, elok, taiban Ustaz dia halal tapi tak taiban Macam mana tu? Dia bahannya itu tidak ada unsur-unsur uh, najis tetapi tak taiban dia bertoksik. Tak nak juga tak mau. Okey. Kemudian kalau kita nak pakai perempuan ni, had dia sampai dekat mana? Jangan melebih-lebih. Ya, pakai di sini, kemudian di sampai pergelangan tangan. Kat sini nak buat corak-corak sikit-sikit, boleh. Jangan melampau-lampau. Tak payahlah syadid sangat. Sampai nak corak pun tak boleh. Senang-senang nak hukum haram orang tu, haram orang ni. Jangan. Banyak benda boleh dalam agama daripada benda yang tak boleh. Okey. Yang tak boleh macam mana? Bertatu-tatu habis. Kemudian, tatunya bentuk dewa, bentuk berhala atau tak boleh. Ya, kalau corak awal lari, <laughs> awal lari, awal larak, entah apa-apa. Eh, janji, dia itu tidak ada unsur uh, keberhalaan, makhluk, ber benda lainlah. Okey, baik. Kemudian, laki-laki. Macam mana pula laki-laki? Senang-senangnya hukum orang laki-laki tak boleh pakai inai. Eh? Sebenarnya, harus. Sebenarnya, harus laki-laki. Beberapa bilangan jari pada majlis perkahwinan. Ha, itu diharuskan. Kita kena ingat tau. Kita ni mengaji. Kena mendalami lah benda usul fiqh. Kan? Kemudian kalau kita mengaji fiqh, dia ada cerita tentang uruf. Ya? Dia cerita, cerita tentang wakil, kedudukan tempatnya. Maka, kalau dah biasa adat dia begitu, maka diharuskan. Habis tu tak boleh lah orang Kelantan terangkan tu. lelaki laki perempuan semua pakai kain batik. Tapi kalau di negeri tempat lain, kain batik kan untuk perempuan saja. Tapi negeri itu dah biasa. Ya? lelaki laki perempuan pakai kain batik. Tak ada masalah. Cuma benda ini kena dibicarakan lebih detail. Hukum umum saya dah bagi tahu tadi, silakan meramal, tidak jadi masalah. Wallahu taala alam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So maksudnya aku boleh pakai lah kan? Yes. Yes. Benda tu memang boleh pakai hmm. tapi ingat jangan lebih-lebih sampai buat bentuk ular lah, kucing lah, apalah semua. Ingat apa ustaz kata tu. Aku tahulah Mio apa nak buat nanti.